cakap tadi. Hari ini merupakan hari pertama saya clock in di Kementerian Kewangan sebagai timbalan Menteri Kementerian Kewangan. Seperti yang semua tahu, semalam di Dewan Negara saya telah membentangkan RUU Kewangan No. 2 sebagai timbalan Menteri Kewangan di Dewan Negara, dan saya sebab tak ada apa-apa pengetahuan dan dengan pasukan terutamanya dari bahagian cukai yang amat efisien dan efektif telah memberikan taklimat dalam masa jangka dalam masa yang agak pendek ini, dan telah berjaya membentangkan IOU Kewangan No. 2 di Dewan Negara semalam. Saya di sini, saya amat mempunyai keyakinan yang kuat dapat bekerjasama dengan semua bahagian di Menteri Kewangan. Saya akan cuba sedaya upaya bekerjasama dengan Menteri Kewangan dan juga Menteri Kewangan 2. Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada Menteri Pendidikan yang berhormat Falina Sidik, dan juga semua pegawai tak kira KSU atau KPPM dari Kementerian Pendidikan, kerana dalam satu tahun ini, cukup-cukup satu tahun, 13 Disember 2022 saya clock in di Kementerian Pendidikan. Semalam saya last day clock out di Kementerian Pendidikan. Dalam masa satu tahun itu memang saya telah belajar banyak, mempunyai experience, pengalaman yang amat berbeza seperti jika berbandingkan dengan sebelum tu sebagai ahli politik. Jadi saya looking forward, sangat looking forward di Kementerian Kewangan. Saya percaya adalah satu landscape yang completely different, yang amat berbeza sekali. Tapi matlamat utama ialah bekerjasama dengan kedua-dua Menteri Kewangan for the good of Malaysia. Terima kasih.